Program latihan guru piano diuruskan oleh College Latihan Guru Muzik Malaysia, MMTC. Objektif utama program ini ialah untuk mengatasi masalah kekurangan guru muzik untuk pelaksanaan kurikulum standard sekolah rendah KSSR dan kurikulum standard sekolah menengah KSSM di sekolah nasional. PTTP menekankan isu ketidakseimbangan demografi dalam pembahagian guru muzik yang terdiri daripada 30% kaum bukan Melayu. PTTP berhasrat untuk menjadikan pendidikan muzik lebih mudah diakses dan berpatutan kepada golongan Melayu dan populasi Bumiputera. Kenapa pilih pengajaran piano? Semasa seorang kanak bermain alat muzik, dia dapat mengembangkan sel-sel otak yang membantu pembelajaran muzik, akademik dan juga kemahiran sosial. Kajian telah membuktikan bahawa kebolehan akses kepada muzik boleh meningkatkan 1. Kadar graduasi 2. Meningkatkan pembangunan kognitif peringkat muda 3. Kemahiran matematik 4. Kemahiran membaca dan 5. Kemahiran berfikiran aras tinggi dan kemahiran kepimpinan. Adakah anda berminat dalam kerjaya yang nobel ini? Kalau ya, kami boleh membantu anda. PTTP membolehkan anda memperolehi Sijil Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK dari Sekolah Kebangsaan Menengah SKM 1, 2 dan 3 dan juga diiktiraf oleh Diploma UK bawah Sistem Vocational British. Selain itu, kami juga menyediakan pinjaman kewangan sehingga 80% bagi graduan kami untuk menubuhkan sebuah sekolah piano. Ia memberi anda pelan kerjaya dari bekerja dapat gaji hingga ke pemilik sekolah piano. Adakah ini hebat? Jangan tunggu. Anda boleh menjadi seorang guru piano yang diiktirafkan dan berjaya memilik sebuah sekolah piano. Telefon sekarang untuk berdaftar. MMTC 088-26-2929 atau layari www.mmtc.edu.my.